untuk hose ni ada tiga cara nak pegang. Okey. Yang pertama sekali adalah membimbit. Telefon bimbit kita pegang kat tangan betul. So nama teknik ni membimbit. You angkat dua atau tiga bahagian hose ni, dua tiga lapis ni, you angkat dia. Pegang. Pastikan main coupling ni ada dekat you punya ibu jari. So you tak boleh ni. Kalau dia jauh apa jadi? Masa you lari, ini pun lari. Sakit oh kena tangan. Kan? So pastikan main coupling ni you sudah pegang dengan ibu jari. So you lari pun dia tak boleh pergi mana. Dia ada sini. Okey. Ini membimbit. Okey. Lagi satu, yang kedua mengepit. You kepit dia sama juga. Main coupling jangan jauh. Mesti tak boleh terbang. You kalau buat macam ni, you baru 5 langkah you yang pingsan sebab berat bang. Mesti pingsan. Okey. Ini mengepit. Okey, yang nombor 2. Nombor 3 kita sama juga male coupling dekat dengan bahu. Okey, kita tak mau dia lari-lari nanti kena kepala. Okey. Ha, so tuan-tuan perempuan buat buat yang paling senang dulu membimbit. Ya. Yeah. Ha. Okey, buat naik dia. Okey, good. Ha, boleh nampak dekat sini ibu jari dah pegang siap dekat male coupling lah. Ha, okey, bagus. Okey. Ha, tarik dua atau tiga lapis tu. Ha, dua lapis boleh, tiga lapis boleh. Ha, pandai. You pun dah berjaya siap ibu jari ada dekat bahagian male coupling lah. So dia tak boleh lompat-lompat lah. Okey, so okey, bimbit sebelah ya Mila. Okey, good. Okey, daripada bimbit, kepit pula. Badan tegak, badan tegak. Badan tegak. Ha, kepit pula dia bilang. Okey, good, good. Pakai kaki good. Okey, pastikan main coupling tu dekat. Okey, good. Yang ni good. Dekat. Okey, kalau boleh dekat lagi bagus. Okey, good. So dia tak boleh lari lah. Tak kena muka lah. Okey, Mila boleh. Okey, letak pula atas bahu. Jinjing. Ha. Letak atas bahu, memikul, memikul. Memikul. Okey, ha. Mila cantik dah. Macam ni. Tolong angkat. Pup, letak atas bahu. Ha, mikul, mengepit, membimbit. Memikul, mengepit, membimbit. Okey, okey, boleh letak bawah. Boleh letak bawah. Okey. Sekarang mau tanya. Daripada tiga cara ni, you orang suka yang mana? Memimpit ke, mengepit ke, memikul ke? Memikul, memikul. You suka memikul, you suka membimbit ataupun memikul. Mengepit. Okay, good, good. So, tiga-tiga sudah sama lah. So, masing-masing ikut selesa masing-masing. Okay.